Tapi kaki Ali dia tetap lagi bekok. Tetap lagi bekok setiap satu siap, setiap satu jam dia akan bekok. Daripada sini, sejam naik sini blok, sejam naik sini blok, naik sini, naik sini, naik sini. Kaki Ali lah. Sampai lah pukul 4, Ali kena transfer di Kuala Terengganu. Ali ingat sampai di Kuala Terengganu, Ali kau buat Ali nak main subuh. Lepas Ali main subuh, Ali tidur. Ali tak tahu apa benda terjadi. Doktor mahu masuk antibiotik balik ke benda ke, dia tak tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali dapat banyak komen dekat page Facebook Ali. Suruh Ali share pengalaman Ali kena batu. Batu efek yang Ali rasa masa kena batu. Ramai sangat. Setiap kali Ali post gambar ataupun video di Facebook, memang akan ada orang suruh buat benda tu. Jadi hari ni baru Ali ada masa nak buat. Sebenarnya Ali tak sihat. Ni Ali demam. Aku nak sihat. Jadi Ali tinggal buat lah. Jadi untuk soalan utama tu, orang tanya macam mana boleh kena batuk Ali? Macam mana boleh kena batuk dan waktu mana kena batuk? Jadi macam mana Ali kena batuk tu, masa Ali tengok main ular lah. Cuma malam tu semua-semua Ali main ular berdua-dua ni tau. Tak ada lagi Ali rasa kena batuk gitu. Jadi malam tu Ali rasa macam ular tu memang perangai dia black dah. Seha. Lepas tu pulak memang suasana malam tu memang serabu. Ali pun serabu. Lepas tu suasana dalam rumah memang serabu malam tu. Jadi tu salah satu sebab kena tau. Jadi kalau kita fikir tau, tu bukan sebab dia. Kalau dah kerana Allah izinkan betul tu jadi, memang kena lah. Betul tak? Kalau Allah dah izinkan benda tu dia jadi, tak kena Ali malam tu. Ada sebab. Semua tu ada sebab. Semua bersebab. Apa yang Allah Ta'ala bagi kita rasa tu semua bersebab. So, yang sebetulnya Ali kena patut ni 3 kali dah. Ular senduk, tangan. Yang kedua, tak ada khabar lah. Yang ketiga ni, kaki. Tapi yang pertama, yang kedua tu Ali selamat sebab, bukan selamat, selamat tu Allah Ta'ala lah ke? Ali tak pergi hospital sebab ada hamba Allah tu mari kat Ali. Dia urut-urut Ali. Cuma kali ketiga ni masa Ali kena tau. Ali tak rasa ada bisa sebab Ali tak ada belajar setiap dulu. Ali pergi kursus kat hospital semua. Dia kata kalau bisa ular masuk dalam, kalau ular batuk ada bisa, darah takkan keluar. Kalau darah keluar tu mana tak ada bisa dalam tu. Jadi Ali pun sebab malam tu memang dah rupa banyak. Ali pun buat bodoh lah Ali. Layang telefon lagi. Lepas tu Ali naik tahu mahu sama-sama member. Dalam member kau boleh mukung bucah. Lepas Ali kau boleh biar lu. Lepas tu member pun, eh aku dah leh. Aku nak pergi ambil kereta, pergi ada hospital tu. Haa, tu baru mari efek dia. Masa Ali nak pergi hospital dalam kereta tu, first Ali buat, Ali tukar baju. Pasal Ali pakai baju ular masa tu, Ali tukar baju, Ali buat terbalik baju. Masa tu efek pertama Ali rasa Ali duduk nampak orang. Nampak gitu, nampak kelabu. Siapa ada hospital, doktor tanya ular dia, ular tidur sila. Haa tu ni seri nak khabar. Kalau siapa-siapa mana yang tengok video ni, Sipang ilmu ni melek. Bukan ilmu ni takut depan ni terkena pada diri kita ataupun adik-adik kita, senang kita nak buat. Leni pakai telefon canggih lah ke dah. Telefon ada kamera. Kalau kena batu, anda kata kena batu bukan mitok. Anda kata ambil gambar ular tu sekeping. Di hospital tunjuk ke doktor. Doktor, ni ular ni awak saja. Sebab senang doktor nak cari antivenom yang sesuai untuk masuk dalam tubuh kita. Kalau silap antivenom, kata kau patut kita ular tedung. Lepas tu doktor buat masuk antivenom ular senduk. Lepas tu boleh menyebabkan kematian juga tu. Kalau salah masuk antivenom. Jadi Leni ada telefon dah, ambil gambar rasa. Gitu je. Lepas tu Ali sampai di hospital. Efek kedua Ali rasa, Ali dah nak bangun, lupa. Doktor, saya nak bangun doktor. Lepas tu doktor akak kan, Ali jatuh balik. Lepas tu Ali terakak tangan, Ali nak akak tangan. Doktor akak lagi, Ali roli semua. Efek yang ketiga ni berat sikit. Ali dah kabur pun ke family Ali kena batu. Dah kabur. Hak tahu je memang rapat je dalam rumah. Lepas tu memang bawa yang jual sekali. Dia je tahu. Lepas tu efek ketiga tu Ali tak boleh nak nafas. Dia nak nafas langsung. Tak boleh nak nafas sikit-sikit yang nafas.
Memang dia fikir masa tu lah. Habis umur aku eh. Habis umur. Lepas tu doktor kabar ke member, telefon wari-wari je semua hari. Pasal saya nak masuk meseng. Maknanya Ali kena nafang ke meseng, mana dia meseng masuk bayar. Lepas tu jadi kebesar, jadi habis keluarga dia tahu. Ali jadi siang, apa semua dia tambah. Jadi dia fikir benda-benda tambah juga awak. Dia risau. Jadi Ali pun masa tu, tak boleh nafah, tak boleh benda-benda tu. Mak Ali mari dalam keadaan nangis dia. Nangis. Adik-adik Ali mari, abang Ali mari, kawan-kawan rapat semua mari. Orang luar tu memang ramah, luar tu tak boleh masuk. Tapi orang masuk tu pun kena ambak. Mak masuk pun kena ambak, mak Ali masuk. Tibik-tibik tu, jaga dia panggil balik. Jadi Ali kena pukul 11:30, dalam pukul 12 baru doktor buat agen antivenin masuk dia balik. Lepas masuk antivenin tu baru Ali balik kembali pada normal. Ali boleh nafah, Ali boleh tengok orang, Ali boleh bangun, Ali boleh minum air. Dalam ikut ada minum air langsung. Tak rasa, tak ada muka mulut. Mati-mati Ali, rasa abang Ali masuk, oh ikut pun mati Ali. Memang mati Ali putih saja, ada mati hitam. Putih tengok, sebab tak boleh duduk lapuk orang. Lepas pada tu barulah lega. Tapi kaki Ali tetap lagi bekok. Tetap lagi bekok setiap satu jam dia akan bekok. Daripada sini, sejam naik sini pulak, sejam naik sini pulak, naik sini. Kaki Ali lah. Sampai lah pukul 4, Ali kena transfer di Kuala Terengganu. Ali ingat sampai di Kuala Terengganu, Ali kabar Ali nak main subuh. Lepas Ali main subuh, Ali tidur. Ali tak tahu apa benda terjadi. Doktor buat masuk antibiotik balik ke benda ke, Ali tak tahu. Sebab Ali tidur. Lepas tu petang esok kan di Kuala Terengganu, kaki Ali bekok sampai di hujung pera. Hujung pera. Memang bekok lah, doktor pun jadi gabrah sikit, gabrah. Boleh tengok daripada raut wajah doktor tu jadi gabrah sikit. Lepas tu marilah anak-anak Ali semua, sahabat-sahabat Ali. Ada yang bawa air geliga, air tawar, banyaklah bawa. Jadi kita tak percaya ke tu, kita minta dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kita ya kot ni. Allah Ta'ala yang buat kita semua kan. Jadi kita gerahlah tawakal. Dalam seminggu ikut Ali duduk hospital. Seminggu Ali dok rasa nikmat makan. Kuruh Ali masa tu. Lepas tu pula dalam seminggu lah. Lepas hari seminggu tu Ali minta balik. Doktor saya minta balik. Doktor kapan nak balik boleh. Tapi risiko buat tanggung diri kalau jadi benda dalam kereta. Ya tak apa. Asalkan kawan-kawan saya boleh tengok saya kat rumah. Sebab orang tak boleh masuk tengok Ali. Tak boleh masuk dalam hospital. Covid kan, tak boleh masuk. Boleh masuk seorang-seorang gitu. Jadi siang lah ramai-ramai mari. Nanti Ali pun minta balik. Ali rehat rumah. Lebih kurang sebulan kot Ali baring, duduk gitu je lah. Sebulan Ali. Sebulan lebih lah masa hospital sampai sihat ini sebulan lebih. Ali tak rasa nikmat sujud, nikmat membayang diri, nikmat rukuk. Ali tak rasa hilang tu. Sebab Ali kena mayang melalui isyarat mata dengan kepala ni. Gitu je isyarat. Lepas tu barulah Ali sembuh. Ali boleh kerja, Ali boleh pergi mari, tolong orang. Ali boleh kembali kepada kerja asal Ali. Pagi Ali kerja, lepas tu petang Ali pergi takat ular. Ali pergi tolong orang, udah masuk rumah Ali pergi takat. Gitu je lah. Lepas tu ramai lah orang nasihat Ali. Berhentilah main ular, carilah kerja lain, main benda lain. Ali bukan tak berhenti, Ali nak berhenti. Tapi Ali rasa macam Ali perlu mendalami lagi ilmu ular ni. Sebab ramai lagi yang perlu perkhidmatan Ali. Selain daripada Jepang, bomba tu, ya lah. Macam Ali sendiri ni ramai orang panggil Ali. Ada mana ular masuk rumah? Ali kena pergi. Ada mana ular masuk rumah? Kena pergi. Ada mana nak minta tolong masuk hutan sekejap kan? Bawa anak-anak kita ramai-ramai pergi masuk hutan. Jadi kita juga kena. Jadi tu Ali kebawa Ali. Terpaksa Ali kena belajar macam ni. Yalah orang kata mati, main ular mati mula pun. Sebenarnya benda yang kita buat atas dunia ni semua ada risiko. Kenapa tak ada risiko? Kita naik motor ada risiko tau. Kita keluar rumah tu ada risiko tau. Betul tak? Jadi tak perlu lah mindset orang maju kita ni tau. Main ulang mati mulung. Apa dah kau bawa naik kereta mati kereta? Kan?
Padahal naik kereta tu lagi banyak. Keluar dari rumah tu, start kereta, bawa laju langgar kan. Kita bawa seluruh orang langgar kita. Ada risiko belakang atas dunia ni benda kita buat. Jadi kita tak perlu nak marah. Kita tak perlu nak tahu pasal main ular mati mula tu tak perlu. Kalau kena dengan ular mati mula tu benda asbab mati yang janji dengan Allah Ta'ala gitu dah. Nak mati ni tak berarti main ular. Kita sebab batu tu biarlah mati dah. Betul tak? Jadi kita kena reda benda yang terjadi. Kalau benda-benda jadi kita kena reda. Sebab tu janji kita dengan Allah Ta'ala. Jadi setakat tu je Alif boleh kongsi mana orang yang baik tu, mana yang rasa boleh pakar, ambil lah simpang. Jadikan ilmu. Mana orang dah ada pakar tu buang. Tapi ada rasa banyak orang cakap orang dah pakar-pakar buang. Sebenarnya nak buat video pukul 12.30 tu. 12.30. Waktu Alif tidur Jadi Alif minta maaf mana Alif salah-salah cakap awak semua jadi tak senang ke berasa hati kan. Alif minta maaf banyak. Jadi mana suka video ni, like, komen. Tanya nak tanya benda lagi lepas ni, bagi cadangan video benda yang perlu Alif buat lepas ni. Dan jangan lupa juga subscribe channel YouTube Alif ni, kerana bantuan anda Alif lagi semangat untuk buat video. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.